Rajab adalah bulan ketujuh dalam kalender Islam. Rajab bererti kebesaran. Bulan ini merupakan bulan yang mulia dalam Islam sejak zaman jahiliah lagi. Rajab adalah salah satu dari bulan-bulan haram yang 4 selain bulan Muharram, Zulkaidah dan Zulhijjah. Dalam bulan ini, kita disuruh memperbanyakkan amal ibadat dan menjauhkan diri dari melakukan perbuatan maksiat dan kemungkaran. Amalan puasa di dalam bulan Rajab adalah salah satu cara menambah pahala amal ibadat kita untuk menjauhkan diri dari segala maksiat. Sesungguhnya barang siapa yang mendahagakan dirinya dengan berpuasa di dalam bulan Allah Subhanahu wa taala, yakni bulan Rajab, maka ia memperolehi ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Selain itu, kita juga digalakkan membaca istighfar sebanyak-banyaknya dan melakukan ibadat-ibadat lainnya. Antara peristiwa yang berlaku dalam bulan Rajab ialah peristiwa Isra' dan Mi'raj. Isra' Mi'raj adalah dua peristiwa kembar menakjubkan yang dialami oleh Nabi Muhammad SAW pada malam 27 Rajab. Peristiwa yang sangat besar dan luar biasa yang dialami oleh Nabi Muhammad itu dianggap sebagai penganugerahan yang tinggi nilainya dari segi kerohanian. Kedua-dua peristiwa itu adalah kurniaan Allah kepada baginda untuk memperlihatkan tanda keagungan dan kekuasaannya. Isra' bererti perjalanan Nabi dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis di Palestin. Peristiwa ini terakam di dalam Al-Quran seperti firman Allah bermaksud, Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya, yakni Muhammad, pada malam hari dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin, yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda, yakni kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya, Allah jugalah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Mi'raj pula merujuk kepada perjalanan baginda dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha di langit ketujuh dekat singgasana Allah seperti yang digambarkan oleh Al-Quran yang bermaksud, dan demi sesungguhnya, yakni Nabi Muhammad telah melihat Jibril dalam bentuk rupanya yang asal pada waktu yang lain, iaitu di Sidratil Muntaha. Dekatnya ada syurga tempat tinggal, yakni Muhammad melihat Jibril ketika Sidratil Muntaha diliputi oleh sesuatu yang meliputinya. Di antara peristiwa lain yang berlaku dalam Isra' dan Mi'raj ini ialah ketetapan perintah sembahyang fardu 5 waktu. Sesungguhnya sembahyang adalah ibadat yang paling utama bagi umat Islam sehingga ia disebut sebagai tiang agama, dan ia terlalu istimewa kerana baginda Rasulullah SAW sendiri telah menerima perintah tersebut secara langsung daripada Allah Subhanahu wa taala di Sidratul Muntaha. Kewajipan ibadat tersebut sangat ditekankan dalam agama Islam dan merupakan amal perbuatan yang pertama sekali akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Oleh itu, sebagai orang yang beriman, kita hendaklah mengerjakan sembahyang fardu 5 waktu. Laksanakanlah dan peliharalah ibadat sembahyang dengan sempurna. Jangan meninggalkan sembahyang dengan sengaja kerana hukumnya adalah berdosa besar dan Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan siksaan yang pedih di akhirat kelak. Penglihatan, yakni Muhammad, tidak berkisar daripada menyaksikan dengan tepat, yakni akan pemandangan yang indah di situ yang diizinkan melihatnya, dan tidak pula melampaui batas. Demi sesungguhnya, baginda telah melihat sebahagian daripada sebesar-besar tanda-tanda yang membuktikan luasnya pemerintahan dan kekuasaan Tuhannya. Surah An-Najmi ayat 13-18. Sidratul Muntaha adalah tempat yang paling tinggi di atas langit ketujuh yang dikunjungi Nabi Muhammad ketika Mi'raj. Oleh itu, Isra' Mi'raj dapat disimpulkan sebagai satu perjalanan kilat Nabi Muhammad pada malam hari atas kudrat dan iradat Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa.
Baginda kemudian naik ke langit sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke Mustawa dan sampai di bawah Arash Allah, yakni suatu tempat di mana alam ini diatur, dengan menembusi 7 lapis langit, lalu kembali semula ke Makkah pada malam yang sama. Nabi juga melihat bentuk penyiksaan yang lain seperti siksaan bagi pemakan riba, penzina, pengumpat dan yang suka memfitnah. Ini semua memberi iktibar supaya kita yang hidup di dunia ini tidak melakukan segala perbuatan yang tercela dan pekerjaan lain yang jelas dilarang Allah. Mereka akan mendapat siksaan di akhirat nanti sekiranya melakukan perbuatan yang dilarang Allah. Perintah solat sebagai suatu bentuk ibadah yang Allah sendiri menggariskan ketentuan mengenainya, mengakui dan tunduk kepada kebesaran Allah sebagai pencipta agar keyakinan terhadap kekuasaannya benar-benar bersemi di jiwa manusia. Perkara ini perlu dilaksanakan oleh setiap umat Islam kerana sewaktu Isra' Mi'raj, Allah memperlihatkan kepada Nabi akan keagungan dan pelbagai keajaiban ciptaannya di alam tinggi bernama langit seperti Sidratil Muntaha dan syurga. Anjuran memberi salam sepanjang perjalanan Mi'raj, Nabi tidak pernah lupa mengucapkan salam kepada Rasul yang baginda temui. Hal ini mengingatkan kita kepada keutamaan memberi salam dan galakan supaya selalu memberi salam kepada saudara sesama Islam sebagai tanda penghormatan dan untuk mengeratkan hubungan. Mengingatkan usia dunia yang sudah tua yang mana dibayangkan melalui pertemuan Nabi dengan seorang nenek tua. Ia memberi gambaran kepada kita yang umur dunia sudah lanjut dan hampir berlaku kiamat. Hakikat ini memperingatkan setiap Muslim bahawa segala kemewahan dan kesenangan dunia hanya bersifat sementara. Hanya ketakwaan dan amal saleh menjadi bekalan untuk ke akhirat. Berwaspada dengan rayuan dan tipu daya iblis, di mana sewaktu Israk pada awal perjalanan lagi, jin Afrit telah mengejar baginda dengan membawa obor untuk menghalang perjalanan Nabi dan berusaha memperdayakan baginda. Peristiwa ini memperingatkan kita bahawa syaitan dan iblis tidak akan jemu-jemu untuk menyesat dan memperdayakan umat manusia dengan pelbagai cara.